mai ikut jadi. Malaysian student department punya raya do di Manchester. Bukan di London tau. London kita tak pergi. Kita orang ni straight dari Leeds, dari Bradford. Baju Melayu semua tak pakai tapi dalam bag. Okay, sekarang kita kat Dewan Mosque Leisure Centre, tak silap kan. Kita orang akan berlakon sebagai orang yang baru sampai di Malaysia. Okay, sekarang kita nak tengah ambil makanan. Tadi kita orang potong kios, so pasal tu kita orang keluarkan kamera nak gambar lain. So, abang dari mana bang? Saya flight sampai semalam. Oh, iya ke? Dari Honolulu. Nama-nama? Cik Kuala Air. Nak panggil? Panggil Cik. Cik. Dari Turk and Caicos Island. Baru sampai semalam ke? Semalam juga? Satu flight dengan abang? Tak, lalu sebelah. Lalu sebelah. Tu lah, ini dengar Manchester ada makan-makan. Moon. Terima kasih. Selamat Hari Raya. Thank you very much. Ini kari kambing. Itu nasi impit. Ini yang ini kari kambing. Kambingnya nampak enak, nampak nyaman. Ini nasi impit. Cool, they even have a microphone. Of course lah. Satu, dua, tiga. Apa nama? Iza. Iza dari mana? Lit. Sama dari Lit. Ini siapa? Farah. Selamat Hari Raya to all Malaysian Muslims and all Malaysians. Enjoy your Raya. That's all. Selamat Raya kepada semua. Siapa yang dah balik, siapa yang tak ada kat sini, you are rugi besar. Kita orang happening gila tahun ni. Itu dia kita punya apa ni, penceroboh rumah terbuka dari Lit. Sekejap, kita ada seseorang yang nak kita interview. Ini kita ada di sini, iaitu saudari Narissa dari Manchester. Hai. Untuk pengetahuan semua penonton, saudari Narissa ni ada darah orang Thai. So dia boleh cakap Siam. Cuba cakap Siam sikit. Sawadika. Lagi. Cakap. Kusabai di Mekka. So okay, kita takkan tahan Narissa lagi. Dia dah nak balik, perut dah kenyang, tepi kempis juga. jangan seberat. So okay, terima kasih Narissa. Alright, selamat Hari Raya, Mazai Batin. Okay, terima kasih. Okay, saya sekarang ni bersama Hakim, budak baru Leeds. Syed Muhammad. Syed Muhammad Hakim. Syed Muhammad Hakim. Saya Muhammad Hakim. Okey. Bila sampai Leeds? Saya sampai 20 hari bulan. 20 hari bulan. Ni macam mana boleh ada kat Manchester? Manchester saja nak jumpa kawan-kawan yang kat Manchester kan. Bagi tahu orang yang bagi. Kena Usha wei. Merata UK ni. Tu second reason. Second reason eh. Nasi ketupat sementara ada, aku tak tahu lah. Aku main makan impit lah, nasi impit lah. Nasi impit. Bukan nasi ketupat, nasi impit. Ini nampak macam popiah tapi dia macam dah lemau sikit kan. Dah lemau. Rasa pun masam. Masam. Okay, kita ada L ya, L. L, sini ya L. Lari pula. Tuh, alamak. Aduh, dia dah lari lah. Tak apa. Nanti. Tak apa, nanti kita akan scope dia pula. Baik. Okay, terima kasih. Nanti kita jumpa lagi. Amirul. Amirul Rahman. Kau tadi, aku datang tadi kan. Kau terus ajak aku makan kan. Kau itu kau masak kan? Aku bukan masak, aku tolong kacau yang masak. Kau tolong kacau lah. Share orang lain. Share orang lain kan. Organizer. Actually from MSD. MSD. Lepas tu join dengan MCCH punya community lah. MCCH, Kusma, MSSM, MCOT. Semua join buat together. Itu semua Malaysian community kat sini. Malaysian community kat sini. Oh, banyak eh? Oh, ramai. Kalau nak suruh aku masak memang aku tak kerti. Tolong kacau boleh lah. Itu semua orang boleh buat apa? Tolong kacau kan. Janji tolong. Betul. Gotong royong. Okey. Jadi kau nak apa-apa nak cakap kepada penonton-penonton Maghrib TV? Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Okey, nama Fashran. Punya first raya kat sini ya. First raya. Raya seorang ke ada family kat sini ya? Raya cousin ke? Cousin. Apa? AP. AP eh. AP. Oh, AP yang janggut kambing. Yang macam muka Hawaii sikit. Bajet Hawaii. Bajet Hawaii lah. Sedap, makan sedap. Kat Malaysia macam raya macam dah biasa kan. First raya tak raya pun, tunggu weekend nak raya. Area lah nak pakai baju Melayu kan. Dia ni pergi kelas sama dengan saya. Saya pergi semayang. Pergi semayang tak? Pergi. Alamak, lupa aku nak tanya soalan apa tadi. Apa? Raya dapat tak? Zero. Dapat sebab credit crunch kan eh. Credit crunch. Assalamualaikum, selamat Hari Raya kepada semua. To all the to all my family members and kepada yang tersayang.
Ini nama Mak Khalil. Yeah. Selamat Hari Raya. I love you so much. Oh, lama. Bye-bye. Okay, sekarang ni kita ada dua gadis di sini. Tadi saya nampak dia tengah jaga makanan kat sini. So kita orang jaga asam laksa dengan ayam kari. Nama apa? Wawai. Eja, my sister. Second Raya. Raya di sini berbeza dengan Raya kat Malaysia. So, you just do what? Apa yang ada lah. So it's quite fun tapi berbeza lah dengan Malaysia. Ramai orang datang sini? Ramai. Ramai. Dewan ni penuh. Orang ada apa-apa nak wish kepada penonton, ucapan selamat Hari Raya kepada penonton-penonton kita? Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya kepada semua kawan-kawan. Thank you very much. Okay, YY and Eja. See you guys. Alright. Magret, yeah. Yeah. www.magrettv.co.uk. Riza, are you a Manchester student? Yeah, I'm the events coordinator. But I saw that you were very busy giving out food. Yeah, it's a very good job, very humble job. Si, nasi impit 4 biji banyak Kami kasih 3 je. Kat perut gila. So anyway, what do you think of Raya tahun ni kat sini? This is my second time, but this is my third time Raya outside of Malaysia. Okay. No, this year is much better than last year. Okay. So yeah, we might do it, but I'm not sure. Might do a small one because we don't know how to cook. And Mia, cameraman ni tak ada masak ni. Panggil dia datang masak. Nanti semua orang boleh datang. So thank you very much, Nariza. Very nice to meet you. And selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Adrian. Hi. Adrian dari? Malaysia, Muar dari Muar. Saran. Yeah. Okay, so Adrian and Saran, you guys are studying in Manchester? Yes, yeah. Organizing. I'm the president of Malaysia Student Society. Yeah, I know. No, publicity secretary. Publicity secretary. Yeah. Four societies coming together to organize this thing. Four societies. Malaysian Society, and then we have Club UMNO. We have community from Cheetham Hill and also MCOT from Old Trafford. Okay, so sebelum tu ada apa-apa ucapan you nak beri pada Malaysian students in Manchester? Selamat Hari Raya, Maaf Zahir Batin. Selamat Hari Raya, DPG. Dan Maaf Zahir Batin. Encik Nazri, macam mana rasa raya tahun ni? Sambutannya amat menggalakkan. Saya dapati ramai pelajar-pelajar yang datang dengan pakaian raya yang lengkap dan juga keceriaan dan juga makanan yang banyak dan enak untuk semua. Ada perbezaan raya pada tahun ni dengan raya pada tahun lepas? Tahun lepas pun ada jugalah kumpulan pelajar. Cuma pada tahun ini, pelajar-pelajar seniors dah pulang ke Malaysia pada bulan Ramadan yang lepas. Yeah. Jadi mereka hanya kembali setelah berhari raya di Malaysia. Terima kasih Encik Nazri. Okey, sama raya. Okey. Kita sudah selas. Salah, you dah banyak cakap, lepas tu tak ada kesian cakap. Okay, anyway, kita dah sampai ke penghujung rancangan. Kalau kita tengok kat keliling ni, semua dah kosong, dah habis kosong. Terima kasih kepada semua pelajar-pelajar, wakil student MSSM. Sebab tu ada mop lantai tu, ada tolong angkat ke barang, kita tak ada tolong apa-apa kan. Orang yang tak datang tu rugi ya. Memang rugi kan, makan best kan? Memang best. Makan best, baju cantik. Awet cantik. Okay. Dari pihak penerbitan madgreattv.co.uk, jangan dekat sangat. greattv.co.uk. Saya Azwan Ruslan, koresponden. Dan saya Nurul Wahidah, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Ciao. See you next time. Ciao. Di Hari Raya, ramainya orang bersukaria. Adikku manis, cantik bergaya. Bolehkah abang ikut bersama? Adikku manis, cantik bergaya. Bolehkah abang ikut bersama? Usahlah abang membuang waktu. Mari menuju ke rumah bonda.
a MediaGate Studio production. Homemade Grape TV.